Baru-baru ini, lebuh raya baharu antara Beijing dan kawasan baru Xiong'an di wilayah Hebei utara China telah dibuka kepada lalu lintas. Difahamkan lebuh raya Beijing-Xiong'an ini akan membantu mengurangkan masa perjalanan antara dua lokasi kepada kira-kira 50 minit. Menurut satu kenyataan media, lebuh raya yang baru dibina itu merupakan komponen utama rangkaian trafik kawasan baru Xiong'an dengan bahagian utamanya berjalan dari Jalan Lingkar ke-6 Beijing dan meliputi 81 kilometer. Hal ini kerana kawasan baru Xiong'an merangkumi daerah Xiongxian, Rongcheng dan Anxin di Hebei dan merupakan rumah kepada Bai Yangdian, tanah lembap utama di utara China. Bukan itu sahaja, pembinaan lebuh raya ini juga dijangka akan membantu memajukan pembangunan terkoordinasi bagi wilayah Beijing, Tianjin, Hebei. Selain itu, dalam satu kenyataan yang sama juga, lebuh raya baharu itu telah direka untuk meneroka model pembangunan baharu bagi kawasan berpenduduk padat. Terdahulu, Ketua Jabatan Pelaburan Aset Tetap Suruhanjaya Pembangunan dan Pembaharuan Negara NDRC Ohan memaklumkan kebanyakan projek landasan kereta api telah pulih seluruhnya. Manakala 97% pembinaan lebuh raya dan pengangkutan air disambung semula, termasuk lebuh raya yang menghubungkan Beijing dan daerah baharu Xiong'an. Ini sekaligus menjadikan kadar pemulihan pembinaan lapangan terbang pula mencatat 87%. Melihat kepada pembukaan lebuh raya baharu ini, maka tidak hairanlah bagaimana China mampu membangunkan serta memodenkan wilayah-wilayah yang kurang membangun di negaranya. China, inspirasi dunia. Channel China Kini ini akan memaparkan info-info berkaitan pembangunan, ekonomi, sukan, pelancongan, kecanggihan sains dan teknologi yang terdapat di negara China. Untuk perkongsian lebih banyak info menarik, jom subscribe channel China Kini ini. China, inspirasi dunia.